Jadi yang khususnya kita nak pergi pada YB Freeport. Nah, saya nak bimbang juga nak tanya dia sebagai terakhir pun fikir tadi. Dan dia duduk tengah, takut-takut nanti ada satu berita akan keluar. Inilah projek untuk nak menjadikan Freeport sebagai Perdana Menteri. Bimbang. Tapi saya tak kisah dia Perdana Menteri, ini di Palang Perdana Menteri. Itu mungkin kita tahu lah, nak ikut tahu kan. Tapi yang Presiden tu, saya lah. Okey, saya nak terus pada Perdana Menteri Perdana agak-agak lah, kalau PR pemerintah, dia jaya tak untuk nak hapuskan apa yang telah dibuat oleh PM? Dia rasa macam PR ni tak mampu pun. Bukti kan? Bukti ya? Kita tengok di Selangor, gaji Exco lagi tinggi daripada PM. Dalam keadaan, banyak lagi isu rakyat tak selesai. Contoh OKU dan Sobam tadi. Rasa-rasanya PR mungkin merusak diri. End kot. Kau jalan. Sini, tonton. Susah ni saya. Terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada Senator Paul Ansi dan juga Saudara Ibu Riza kerana sudi untuk saya ke forum ini. Dan bila Riza jemput saya sebelum ini, dia kata saya nak aturkan satu forum falsafah, philosophy forum. So kalau philosophy forum, kita cakap falsafah lah. Gaji saya akan sentuh nanti. Tapi bila kata falsafah, saya rasa saya nak timbulkan satu soalan. Soalan falsafah yang saya rasa semua rakyat Malaysia perlu pertimbangkan kerana ada berkenaan dengan sistem yang kita ada di Malaysia sekarang yang telah pun diinstitusikan di negara kita. Dan sebenarnya saya harap saya penceramah nombor dua, kerana kalau saya salah ucap sekurang-kurangnya mencahit boleh bantu. Tapi sekarang saya nombor tiga. Tapi saya nak tanya soalan yang biasa ditanya oleh ramai rakan-rakan bukan Melayu, soalan penting. Saya keturunan Cina, tidak diragui. Generasi ketiga, atuk saya datang daripada kampung Suahau di China. Anak saya generasi keempat, cucu saya generasi kelima. Bandingkan saya, anak dan cucu saya dengan seseorang yang lain yang datangnya daripada Pakistan, yang mungkin akan menjadi warga negara dalam jangka masa 2 tahun bila tinggal di Malaysia, anak dia jadi warga negara secara terus dan akan menjadi bumi putera dan mempunyai hak-hak yang tertentu dalam seperti yang yang disebut dalam perlembagaan dan seterusnya yang diterjemah oleh pihak kerajaan sebagai hak-hak istimewa orang bumi putera ataupun orang Melayu. Dan ada disebut oleh Perdana Menteri sendiri dalam ucapan beliau di YTN baru-baru ini. Dia kata, saya sebut bahawa Jawa itu Melayu, Bugis itu Melayu, Banjar itu disebut Melayu, Minangkabau memang Melayu, keturunan Aceh adalah Melayu, Jakun dan Sakai asli adalah Melayu, Arab dan Pakistani semua dikira Melayu. Malah-malah bertakrif Melayu, Waimah, Mamak dan Malabari pun diserap ke Melayu. Ni disebut oleh Perdana Menteri sendiri. Saya nak timbulkan soalan ni kerana kita nak bincang soalan kewarganegaraan dan juga kebangsaan kita. Our nationality, our citizenship and our loyalty to the country. Di mana letaknya konsep keadilan, kesaksamaan dalam perkara ni? Di mana kita sebagai bukan Melayu, bumi putera, kami menyumbang, kami kerja, kami bayar cukai, kami bersama dengan rakyat-rakyat yang lain, tapi kita tidak dilihat sebagai rakyat penuh negara ini akibat warna kulit. Purely that. Di mana letaknya keadilan dan kesaksamaan? Adakah isu ini
dibenarkan dalam mana-mana agama. I think that is the big question that we need to ask in this country. We talk about economy mismanagement, we talk about everything else, but I think at the root cause of whether this country can achieve its full potential lies in whether all Malaysians have an equal stake in this country. Dan saya rasa isu Bumiputera bukan saya kata sekarang hari ini ya. Kalau putusan ada jangan tulis esok perempuan nak hapuskan hak istimewa orang Melayu atau Bumiputera. Then the issue salary is more issue. Bukan. Ini bukan kata perempuan nak hapuskan hak istimewa orang Melayu ataupun Bumiputera. Saya hanya nak bangkitkan isu ini kerana perkara-perkara yang apa tu diterjemah oleh pihak kerajaan Presiden Nasional menggunakan konsep Bumiputera ini untuk meminggirkan rakyat tertentu dan juga memperkayakan pihak-pihak yang berkaitan dengan kerajaan. Itu kita semua tahu. Saya nak katakan kalau kita gunakan konsep yang lain, memang apa digunakan oleh kerajaan adalah bahawa pihak Bumiputera lebih miskin, oleh sebab itu kita ada program khusus untuk Bumiputera. Dan bagi saya, dari segi intuitif, macam senang difaham. Memang orang Melayu secara perata lebih miskin, kita bantu orang Melayu, kita bantu orang miskin. Tapi kenapa kita perlu kurungkan ataupun frame our context, kurungkan pemikiran kita mengikut bangsa ataupun agama? Apa sebabnya? Kalau kita ikut bangsa, adakah yang miskin dalam bangsa tersebut akan diberikan bantuan sepenuhnya untuk mencapai matlamat pendapatan yang lebih tinggi? Ataupun penggunaan atau pengurungan fikiran mengikut bangsa hanya akan memperkayakan lagi yang telah jadi kaya, yang sudah banyak berpendidikan seperti Rafizi di sini, yang tahu macam mana nak mempergunakan segala insentif ataupun program yang telah pun disediakan oleh pihak kerajaan untuk meningkatkan lagi taraf sendiri. Itu soalan utama. Dan adakah kalau kita ada satu dasar hanya mengikut keperluan ataupun mengikut pendapatan, adakah ini akan lebih baik untuk membantu Bumiputera yang miskin? Kita ada program AP. Kita semua kenal AP. AP untuk import kereta mewah. Setiap AP nilai lebih kurang RM50,000. Sekarang boleh diperolehi oleh Bumiputera yang tertentu RM10,000. Dulu percuma, sekarang dikenakan RM10,000. Mereka dapat keuntungan berbilion-bilion ringgit setiap tahun. Tiap-tiap tahun RM30,000 AP yang diberikan. Boleh kira berapa pendapatan mereka dapat. Adakah pendapatan ini akan disalurkan, dikhususkan kepada pihak yang miskin ataupun dikuasai oleh golongan yang sudah menjadi kroni dan kaya dalam masyarakat? Ya. So, kita perlukan satu dasar yang tidak mengikut bangsa. Kalau kita benar-benar nak bantu rakyat di negara kita, kita perlukan satu dasar yang mengikut pendapatan, keperluan, dan bukannya mengikut bangsa. Bukan kerana saya bantah orang Melayu, bukan kerana saya benci orang Melayu, bukan kerana saya resis, saya tak. Saya hanya berikan pendapat bahawa dasar ekonomi yang lebih baik adalah satu dasar di mana kita khususkan kepada mengikut pendapatan, keperluan, daripada mengikut bangsa, kerana yang mengikut pendapatan akan lebih baik untuk fokus bantuan kepada pihak yang memerlukannya. Dan saya nak kata juga, dasar Bumiputera ini bukannya akan memberikan kesan yang baik kepada kaum Bumiputera ataupun kaum lain. Ada negatif ni impact. Apa negatif ini? Ramai penuntut di sini. Kita semua tahu di universiti kita ada dasar mengikut bangsa. Sama ada proaktif ataupun indirect. Kita semua tahu. Yang Cina, yang Melayu semua tahu. Hanya boleh kata, boleh sebut ke tak boleh sebut. Okay.
kita pun tahu antara akademik yang kita ada, yang dipromosikan, yang dinaik tarafkan, diberikan pangkat yang tinggi pun mengikut bangsa dan bukannya sepenuhnya mengikut kebolehan. Sebab itu pihak kementerian langsung tidak ingin membukakan ruang vice chancellor untuk pihak-pihak akademik yang paling baik untuk menjaga universiti kita. Atas sebab itu juga kita boleh mendapat bahawa baru-baru ini Universiti Pertahanan Malaysia di Pahang melantik Ridwan Fee sebagai associate professor. Walaupun karangan dia punya thesis didapati bahawa tiru orang lain, word for word, masih boleh jadi associate professor. Ini dasar diri. Ini akibat dasar diri. Dan what is happening in this? Kita berikan peluang kuota untuk membantu murid Melayu, murid putera masuk universiti. No problems. We want more Malays to be graduates in this country. Very good. So kita bagi peluang tambahan special untuk orang Melayu masuk universiti. Tapi yang kita bagi bagi dia orang untuk mengajar adalah pihak yang kurang kelayakan. So we are sending the people, the very people we want to assist to help them become smarter, to be taught by people who are less smart. We should not be there. Itu yang jadi bangsa bumi putera sendiri. Instead, orang Cina, okay, maybe most of us, average from average, a bit better off financially. So kita boleh pergi ke universiti-universiti IPTA, IPTS, swasta. And oleh kerana dalam universiti tempatan yang jadi cikgu bukan bumi putera, bukan Melayu, susah nak naik pangkat, dia keluar masuk IPTS. So, yang bagi bukan Melayu, indirectly have a better chance to have a better education in IPTS. Sebab tak boleh masuk IPTA. It's a very, very, what you call it, very convoluted way of thinking. Another example. Matrikulasi. Sistem matrikulasi dengan sistem SPPM. Kita semua tahu matrikulasi lebih senang. Kita semua tahu matrikulasi telah pun diwujudkan supaya lebih ramai penuntut Melayu dapat masuk universiti. Oleh kerana itu, silibus matrikulasi disenangkan, lebih senang untuk dapat A, lebih senang untuk masuk universiti. Okay. Yang lain tinggal di SDPM. Ramai saya punya tu pengundi, dia orang datang komplain, dia orang nak masuk matrikulasi, nak minta surat aduan supaya saya dapat buat aduan supaya mereka dapat masuk matrikulasi, lebih senang masuk universiti. Saya kata, makcik, you tak patut buat aduan. Kenapa? Sebab bila you masuk kos matrikulasi, apa akan terjadi? You masuk kos lebih senang. Betul, lebih senang masuk universiti. Tapi bila you masuk kos yang lebih senang, apa tak akan terjadi? Ilmu tidak meningkat. SPPM lebih payah. SPPM lebih rigorous. Walaupun lebih susah untuk dapat A, bila anak you masuk SPPM, dapat A dalam SPPM, kejayaan itu jauh melebihi penuntut yang dapat A di matrikulasi. So it is better for your children in the longer term to go to SPPM. So apa yang terjadi? Yang jadi bangsa, indirectly, unfortunately, the very people that we want to assist, the Malays and the people. That is the problem. So pokasa kita yang mengukur bangsa ini ada dia punya negative result. The very people we want to assist, the Malays, to be better off, to be able to be more professionals in their industries, they get the worst deal in the society. So, rasa kita, bila kita selalu di lah, bila kita bantah pasal di DB, dasar ekonomi baru, kita tidak sebut sebagai resis. Tapi ada sebab ni. Dan bila kita bantah, kita bukan bantah kerana kita tak nak orang Melayu jadi lebih pandai. Kita nak. Sebab kalau orang Melayu jadi lebih pandai, kalau orang Melayu kita jadi lebih kaya, businessman Cina semua dapat jadi lebih kaya kerana upaya untuk belanja lebih meningkat. It's better for everyone in the economy. If everyone becomes smarter, everyone becomes richer. So, untuk mendapat satu ekonomi yang lebih kukuh,
lebih saksama. And to prevent one of the biggest problems we have in this country, and all my Chinese friends will know, cringing. Anak-anak orang Cina di tentang daya, semua dia bagi tahu anak mereka kalau di luar negeri, okay, ada cari amoy di luar negeri, kalau di sana tak apa, biar kalau di sana cari kerja dekat. Kalau masih ingat sama ibu bapa, tiap-tiap tahun bagi tiket bila ada cucu bagi ibu bapa pergi England kunjung cucu. That is the problem that we having today because there's no stake for many of these people. They don't feel that they have a stake in this country. They feel that they are marginalized, whatever they do. Okay? Rakyat minority. Dan kita perlu berikan kepentingan saksama. Or rather, how to say that? We have to make everyone an equal stakeholder in this country in order to grow the economy to its full potential. So, saya rasa perkara ini merupakan perkara yang paling penting dalam negara kita. Asalkan kita boleh ada konsep kesaksamaan dari segi kepentingan yang tidak mengikut bangsa, bukan kerana kita nak memimpikan, memimpikan bangsa A ke bangsa B, tapi untuk menjayakan Malaysia sebagai sebuah negara, kita perlukan satu fikiran perubahan, paradigm shift. Apa yang dikatakan oleh rakan saya, kita perlukan satu negara yang tidak melihat seseorang mengikut bangsa ataupun agama. Then only we can progress as a nation. Then only we can achieve our full potential. Saya belum jawab isu. Saya rasa isu gaji perlu ditimbang. Pendapat saya sedikit berbeza dengan pendapat Afiz. Kalau ada acara Afiz jadi, pendapat saya ialah kalau mengikut kerja yang perlu dilakukan, tahap yang diberikan itu tidak keterlaluan. Kalau mengikut before, lepas, and suddenly the increment, yes, ia menjadi isu peningkatan yang tinggi dan meranjatkan. So, perkara ini perhaps should have been better related or better treated or the progression not have been so drastic, but I think that issue, I leave it to the state to handle. Okay, I leave to Tan Sri Khalid to give an answer. I feel that the salary is not excessive, but perhaps the approach taken, the increase, the sudden increase, may have been better implemented. But that, I leave it to the, that is not my official comments here. That, I'll leave it to Tan Sri Khalid to manage as the MD of the state.